k.p Assalamualaikum, selamat menonton Road to Success STPM 2020. Saya Nisakir akan menemani anda selama satu jam ini bersama-sama dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita berkongsi segala informasi, input, teknik, tips dan bermacam-macam lagi berkaitan dengan subjek kita pada hari ini. Tetapi sebelum itu, Nisak nak ingatkan kawan-kawan semua yang menonton agar sentiasa menjaga SOP. Kita belum menang, kita perlu jaga diri sendiri dan jaga orang sekeliling kita macam mana dengan memakai pelitup muka di tempat awam, jaga jarak sosial sekurang-kurangnya satu meter bahu ke bahu dan jangan lupa cuci tangan dengan kerap menggunakan air dan sabun, sanitasi tangan anda apabila perlu dan kalau ke mana-mana, maklumlah hari minggu ni ada yang keluar, ada yang pergi ke pusat membeli belah, jangan lupa untuk imbas QR Code menggunakan aplikasi My Sejahtera masing-masing. Jangan ada yang tipu tahu, ha, ada yang tak scan ke kan? Ha, baiklah Nisa nak ingatkan supaya Se mereka yang menonton pada hari ini kita akan berbincang mengenai subjek ekonomi. Agak menarik ya dan rakan-rakan kita akan menduduki peperiksaan kertas ini tidak lama lagi. Jadi kita telah jemput guru-guru yang berpengalaman ha, yang berpengalaman bertahun-tahun untuk berkongsi pelbagai tips dan juga informasi dengan anda semua diharapkan kekal bersedia selama satu jam kita bersiaran. Baiklah jom kita berkenalan dahulu dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita saksikan profil ini. Hey! kita ingin mempersilakan Cikgu Hir dari SMK Tinggi Setapak. Khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah saya sihat. Cikgu sihat? Sihat. Saya yakin yang di rumah pun semua sihat dan dah bersedia Cikgu. Hari ini subjeknya ekonomi. Ha, ya. mungkin ada yang mereka tengah berdebar-debar tak lagi nak menduduki peperiksaan. Hari inilah hari di mana mereka perlu mengumpul segala tips, petua dan sebagainya. Ah ha, mesti ya, ya. banyak Betul. Cikgu kan nak kongsikan. Ada insyaAllah. Insya jom cikgu kita ke meja di sana. Kita ingin menunjukkan kepada rakan-rakan yang menonton. Sekiranya anda sudah pun berada di dalam satu ruang yang luas. Jarak yang selamat dan jika perlu membuka pelitup muka. Jom cikgu silakan cikgu. Jika perlu membuka pelitup muka, jangan lupa untuk simpan di dalam bekas yang bersih macam cikgu ada poket plastik, ya. saya ada bekas macam ini. Ha, pun boleh mana-mana, janji. Uh, ianya tidak kotor dan boleh digunakan kembali dan jangan melebihi penggunaan berapa jam? 8, 8 jam. jam. Ha, ini yang kita nak ingatkan. Kalau dah kotor tu bawalah mas lebih hmm. uh, supaya kita sentiasa pakai yang bersih untuk melawan uh, virus yang sedang merebak ni cikgu ya pandemik ya. ni. Uh, baiklah cikgu saya nak bertanya sedikit lah boleh ya. Boleh. Maklumlah di musim-musim pandemik ni rakan-rakan kita semuanya belajar dalam konsep PDPR secara atas talian bagaimana cikgu lakukan dengan rakan-rakan di sekolah Okey, uh, kami uh, memang ada Google Classroom. Yeah. Setiap kelas ada Google Classroom. Ah mm -hmm. uh, jadinya di situlah ya eh, kita buat pengajaran di situ, kita upload video yeah. uh, dan sebagainya. Ha. ada pelbagai informasi dan material saya kira ya yeah. yang cikgu kongsikan untuk anak murid. Jadi ambil peluang ini. Ah ha, ambil peluang ini maklumlah di rumah uh, apa belajar dan ulang kaji, maklumlah peperiksaan tak lama lagi. <laughs> saya pula yang berdebar <laughs> ni. Baiklah cikgu kita tidak bersendirian. Uh, kita ada rakan-rakan juga dari SMK Tinggi Setapak pak Kuala Lumpur yang akan bersama-sama dengan kita. Jom kita mempersilakan rakan-rakan kita. Hai. Hello, selamat, selamat sejahtera. <laughs> Hai semua. Ah ha, boleh buka mikrofon masing-masing ya. Ini semua rakan-rakan tingkatan enam Nam kita atas. ya. Yeah. Macam mana semua? Dah tak tak lama lagi nak mula peperiksaan ni. <laughs> semua okey ke? Okey, senyum tak je suaranya <laughs> tak keluar. Senyum kelas. <laughs> Iya, baiklah. Sebelum itu, cikgu, kita ada video khas untuk kita pertontonkan kepada semua. Jom kita saksikan. Dide TV KPM Saya nak cakap tentang bahagian yang saya suka dalam semester 3, which is uh, bahagian perniagaan antarabangsa dan tenaga buruh. Bahagian yang paling sukar bagi saya adalah bahagian uh, kemiskinan dan juga uh, institusi kewangan pelajaran semasa ketika berkaitan dengan ekonomi Malaysia ni lebih dekat dengan para pelajar. Ha, Sebab kan sejak tahun kadang-kadang kita tengok dekat TV ha, berkaitan dengan isu pelajaran negara. So pelajar boleh tahu mengenai ha, apa yang berlaku dalam pengiraan pelajaran negara tu. So kita sebabkan Malaysia lebih berkeadaan terhadap apa yang ha, kita pelajarkan dan apakah hasil yang kita dapat. Jadi para pelajar tu lebih dekat dengan tentang isu-isu semasa dan juga apa yang berlaku dalam sektor ekonomi negara. Antara topik ekonomi sentika yang saya rasa menarik untuk kita belajar ialah topik perdagangan antarabangsa. Sebab dalam topik ini, kita bukan sahaja belajar tentang kesan uh, perdagangan antarabangsa kepada ekonomi negara, tapi kita boleh tahu tentang ekonomi negara dengan lebih mendalam dan kita boleh tahu lagi banyak pasal perdagangan antarabangsa. So, saya rasa topik ini antara topik yang menariklah untuk kita belajar dalam ekonomi sentika. Didik TV KPM Itu dia pendapat rakan-rakan kita berkenaan subjek yang akan kita bincangkan pada hari ini iaitu subjek ekonomi. Ada yang kata cikgu topik-topiknya menarik. Ada yang kata topik-topiknya membenarkan mereka untuk belajar dan mengenali, memahami ekonomi yang berlaku dalam negara kita. Wah, pandangan yang sungguh-sungguh meluas. Baiklah cikgu, kita pun tak nak buang masa. Yang di rumah pun saya kira mereka sudah pun bersedia. Jom cikgu kita mulakan. Terima kasih, Nisa. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam ceria. Apa khabar calon-calon STPM 2020? Diharapkan semuanya sihat-sihat sahaja. Pastikan semuanya menjaga kesihatan bagi menghadapi peperiksaan yang akan datang ini. Pada hari ini, anda semua akan bersama dengan saya, Cikgu Hair dan kemudian nanti bersama Dr. Mustazar untuk membincangkan tentang kertas tiga. Kertas tiga itu kertas ekonomi Malaysia menyumbang wajaran yang paling sedikit jika dibandingkan dengan kertas ekonomi yang lain. Walau bagaimanapun, pelajar-pelajar seharusnya telah bekerja keras untuk memastikan anda mendapat grade yang baik untuk kertas ini. Ingatkah para pelajar tarikh peperiksaannya? Ya, ya tarikhnya ialah pada 8 April bersamaan hari Kamis, masanya pukul 8 pagi. Okey, kita lihat kepada format kertas ekonomi 3. Ya, ianya terbahagi kepada dua bahagian, iaitu kita ada bahagian A iaitu bahagian esei Calon-calon perlu menjawab lima esei ringkas atau pendek daripada enam soalan yang diberikan ya kemudian di bahagian B iaitu bahagian kuantitatif anda perlu menjawab satu soalan kuantitatif daripada dua yang diberikan kesemua soalan ini perlulah dijawab dalam masa satu jam ya mungkin anda rasa satu jam tidak mencukupi tetapi dengan perancangan yang baik Kesemua soalan ini boleh dijawab dalam masa yang ditetapkan. Okey. Jadi yang paling penting kita ada satu jam saja. Maka yang paling penting untuk kertas ini ialah pengurusan masa. Eh? Satu jam sangat penting. Maka dalam masa satu jam itu para pelajar eh, tidak dibenarkan keluar ke tandas. Eh, pandang kiri kanan hatta menggaruk kepala sekalipun. Kerana apa? Satu jam itu sangat kritikal untuk anda menulis jawapan anda. Alright, kita lihat ya, bahagian A. Tadi kita perlu jawab lima soalan esei pendek atau esei ringkas. Ya. Jadi satu soalan itu enam markah. Peruntukkanlah sembilan ke sepuluh minit untuk setiap soalan. Ya. Jadi agihkan satu minit untuk anda membuat rangka isi. Dan bakinya sembilan minit untuk anda menjawab soalan tersebut. Right, so lima lima soalan satu soalan 10 minit, anda telah pun mempergunakan berapa minit? 50 minit. Bakinya ada 10 minit lagi untuk menjawab soalan kuantitatif. Ya, jadi satu soalan kuantitatif 10 markah. 10 minit agihkan 9 minit untuk anda membuat pengiraan dan baki 1 minit untuk anda menyemak semula pengiraan tersebut. Baik. Ya? Okey, keseluruhan kertas ini markahnya ialah 40 markah. Dan cikgu telah katakan tadi wajarannya hanyalah sebanyak 16%, ya. Okey. Penentu kejayaannya, eh yang seterusnya kita lihat ialah bagaimana kita nak dapat markah yang baik untuk soalan esei. Nah, apabila kita masuk ke dewan peperiksaan, kita duduk dan kita dapat kertas soalan, buku soalan bila kita pandang buku soalan tersebut, ada arahan di muka surat pertama itu. Baca arahan tersebut kerana sangat penting untuk kita baca. Cikgu akan terangkan kemudian. Kemudian kita buka soalan itu. Buka buku soalan. Anda akan lihat soalan-soalan. Baca soalan itu dengan teliti. Kesemua soalan itu. You skim through the question. You choose the best question. Pilih soalan yang terbaik. Apa maksud cikgu? Pilih soalan yang terbaik. Ya, pilihlah soalan yang kamu rasakan kamu boleh menjawab dengan fakta yang betul dan kamu boleh mendapat markah yang paling banyak. satu soalan esei hanya enam. So, kita rasa pilihlah yang kamu yakin kamu boleh jawab. kemudian setelah pilih soalan, lihatlah kepada kata kuncinya atau kata tugasnya kata tugas atau kata kunci seperti contoh apakah apakah memerlukan calon untuk memberi jawapan yang khusus yang spesifik ha, kalau dia tanya apakah sesuatu nanti kita akan lihat contoh ya kemudian kata kunci seperti terangkan jelaskan memerlukan calon untuk menerangkan sesuatu itu dengan sebab dengan sokongan Ya. Kemudian setelah kita mengenal pasti kata kunci atau kata tugas, buatlah rangka isi. Ya, setelah buat rangka isi, teruskanlah dengan menulis jawapan yang kamu kendaki Ya, jelas? Right. Seterusnya, bagaimana pula dengan soalan kuantitatif? Eh, ya, seperti biasa juga, lihatlah kepada kata kuncinya eh dalam soalan kuantitatif kalau dia kata hitungkan maka kamu perlulah menunjukkan rumus ataupun formula eh kemudian eh tunjukkan cara pengiraan cara pengiraan yang betul dan tepat ini memudahkan kamu untuk mendapat markah seterusnya pastikan juga kamu menggunakan unit yang betul. Apa maksudnya? Okey, kalau kita lihat di dalam soalan yang diberikan, telah dinyatakan unit. Eh, diberikan unit. Misal contoh diberikan dalam kilogram atau diberi dalam RM, maka pengiraan akhir kamu juga perlu dalam kilogram atau RM tadi. Seterusnya, Cikgu dah katakan tadi baca arahan di muka surat pertama, bukan? Mm -hmm. Jadi kenapa di muka surat pertama itu ada dinyatakan bahawa pengiraan mestilah pada dua tempat perpuluhan. Maka di sini kamu juga mesti di akhir jawapan pengiraan kamu mestilah pada dua tempat perpuluhan. perpuluhan. Kebanyakan calon kehilangan markah kerana hmm. tidak menulis unit atau memberikan unit yang salah dan tidak memberikan jawapan pada dua tempat perpuluhan. Hmm. Okay. So ingat itu dan lakukan semakan pengiraan. Bila kamu lakukan semakan pengiraan, barulah kamu sedari unit kamu betul atau tidak. Pengiraan dua tempat perpuluhan itu kamu letakkan ataupun tidak. Right? Okay. So, that is for soalan kuantitatif. Right. Rakan-rakan okay. rakan, -rakan okay ke? Senyap je masing-masing fokus jelas. Ni, cikgu. <laughs> Kalau jelas bagi Nisa thumbs up boleh? Thumbs up semua. Yes. Okay. <laughs> Baik. Jom cikgu. Alright, seterusnya kita lihat kepada analisis ya eh, soalan STPM. Ini adalah analisis soalan STPM bagi bahagian A ya eh, bahagian esei. Saya yang buat untuk bahagian AC saja. Nah, apakah eh, yang kita dapat lihat? Ini adalah analisis dari tahun 2013 sehingga 2019. Apa yang dapat kita perkatakan di sini ialah hampir setiap eh, tahun kesemua bab ditanya dalam kertas tiga ini. Apa maknanya tu? Maknanya para pelajar, murid-murid kena kuasai semua bablah. Yeah, Sebab kemungkinan mak... semua bab tu ada untuk yeah, keluar dalam kertas esei. Yeah. Probability yeah. dia tinggi kan yeah. untuk sebuah eh, bab ini keluar dalam soalannya. Eh mm. maka pelajar-pelajar eh, perlu memahirkan diri dalam kesemua bab ini dan pastikan kamu tidak spot topik ataupun spot soalan. Eh, ingat ya, jangan jangan spot. Tapi yeah. itu yang banyak berlaku cikgu. Ah itu yang salah kerana lihat yeah. kalau kita spot catatkan eh katakan bab inflasi keluar soalan yang mudah. Yeah. Kamu tak expect soalan itu keluar, bila keluar nak jawab juga senang tapi tidak dapat memberikan definisi dengan fakta yang Betul. Hmm. Jadi pelajar telah kehilangan marka di situ. Ya. ya? Okey. Kita lihat soalan STPN 2018. Okey. Sebelum saya nak pergi kepada soalan ini, saya ingin bertanya kepada pelajar-pelajar yang ada nih. Ya, Kita tanya mereka soalan. Ya. Okey. Berikan pada saya, eh, jenis-jenis pengangguran yang telah kamu pelajari. Siapa boleh jawab jenis Siapa pengangguran boleh jawab? yang rakan-rakan dah pelajari? Senyum-senyum je ni nak jawab ke? Nak jawab? Buka <laughs> mikrofon. Atau Joey? Joey boleh dengar? Jenis-jenis ha. uh, pengangguran yang yeah. telah saya pelajari ialah pengangguran teknologi, pengangguran, bersub, uh, pengangguran struktur, pengangguran bermusim, uh, pengangguran kitaran, pengangguran geseran dengan pengangguran tidak ke, uh, tak ketara. Alright, yeah. tepat sekali. Tepat sekali. Ada enam jenis sebenarnya. Ya, Enam jenis. 6 jenis pengangguran. Tania Joey ha dapat jawab dengan begitu lancar sekali. Baiklah Cikgu, sebelum itu kan saya kira rakan-rakan yang lain pun agak terkejut Alamak, Cikgu dah mula bertanya soalan. Yang di rumah pun boleh terus sama mengulang kaji dengan kami di sini kita berehat dahulu Cikgu. Boleh. Jom kita berehat dahulu. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Dedek TV KPM Didik TV KPM Itu dia rakan-rakan kita telah menyaksikan video berkenaan dengan kempen hashtag Terima kasih cikgu bagi menghargai jasa guru-guru kita menghadapi cabaran ketika pandemik Terpaksa buat kelas secara atas talian dan sebagainya Di hadapan Nisa ada juga kad ucapan fizikal yang Nisa nak kongsikan satu Cantik-cantik kalau anda dapat lihat di sini tak boleh nak pilih lah semua cantik yang ini Ada ucapan hashtag Terima kasih cikgu cantik guru ibarat lilin bakar diri asah kami amalan mulia dan murni sopan santun dan toleransi terima kasih kepada semua yang menghantar ini baiklah jom cikgu cikgu hir kita teruskan pelajaran kita tentang subjek ekonomi tapi sebelum tu cikgu saya rasa ada satu lagi kad ucapan secara atas talian yang mereka hantarkan kepada kami jom kita saksikan Ya anda dapat lihat hashtag terima kasih cikgu dari pelajarmu Hani Terima kasih Hani kerana sudi menghantar ucapan anda untuk guru-guru di Malaysia Baiklah cikgu jom, saya rasa kawan-kawan pun dah uh, tak sabar-sabar Kita mulakan Baik, sekali lagi Terima ini. kasih Nisa okay, ya. Kita tengok kepada pernyataan ini Kadar pengangguran sebanyak 4% atau kurang dianggap sudah mencapai tingkat guna tenaga penuh Alright, berdasarkan pernyataan di atas, apakah jenis pengangguran yang berlaku dalam ekonomi tersebut? Satu markah. So, di sini apakah eh apakah ini memerlukan kita memberikan eh jenisnya, eh pengangguran yang berlaku dalam ekonomi tersebut. Mm -hmm. Ekonomi mana? guna tenaga Penuh. penuh. Ha jadi maksudnya kita perlu nyatakan jenis pengangguran yang berlaku semasa ekonomi telah capai tingkat guna tenaga penuh. Alright, pelajar. Siapa nak jawab soalan ini? Ada antara enam jenis tadi, ha. apakah jawapannya? Apakah jawapannya? Oh, ah, sila Izzat. Pengangguran geseran. Alright, betul, tepat geseran. sekali. Pengangguran geseran. Malu ya? pula dia, cikgu? Cakap tepat sekali. Okay. Pengangguran geseran. Okey. Pengangguran geseran dia berlaku semasa ekonomi telah capai guna tenaga penuh. Siapa hmm. faham apa itu pengangguran geseran? Siapa boleh kongsikan? Okey, cik, cikgu berilah. Ya, yeah, silakan. Okey, pengangguran geseran contohnya ialah katakan eh, Uh, lah kata. Yeah. Saya bagi contoh nisa, nisa nak bertukar uh, pekerjaan. Yeah. Eh, katakan nisa sebenarnya masa dulu cita-cita nak menjadi pensyarah. Yeah. Katakan eh, betul cikgu? Ha, <laughs> betul. Menjadi pensyarah mendapat tawaran menjadi pensyarah di USM katakan. Mm -hmm. Sementara nisa nak pergi ke USM, nisa mungkin sibuk mencari tempat tinggal. So yeah. sementara ini nisa menganggur sementara. Mm -hmm. Eh, sebelum pergi menjadi pensyarah itu, mm -hmm. maka tempo yang menganggur ini kita panggil pengangguran, pengangguran geseran. Ya. Yeah. Okey, kita pergi soalan yang seterusnya, nyatakan tiga sebab wujudnya pengangguran tersebut. Tiga markah. Okey, tiga sebab, nyatakan, nyatakan, ya, yeah. tak perlu bagi huraian panjang lebar. Mm -hmm. Ya, yeah. beri jawapan terus. Tiga sebab wujudnya pengangguran tersebut. Pertama, pekerja secara sukarela berhenti kerja untuk mencari kerja yang lebih baik kedua pekerja secara sukarela berhenti kerja untuk mendapat upah yang lebih tinggi ketiga pekerja secara sukarela berhenti kerja untuk memadankan dengan kelulusan atau kemahiran yang dia ada dan yang keempat graduan ataupun lepasan SPM, STPM ataupun lepasan diploma yeah. yang menunggu peluang pekerjaan setelah tamat pengajian. Mm -hmm. Okey, ini adalah adalah uh, empat. <laughs> ini adalah empat. Ya. Yeah. Yeah, uh, sebab. Ya. Yeah? Mm -hmm. Okey, mungkin ada satu lagi sebab yeah. yang boleh diberikan. Okey, ada tak pelajar siapa yang boleh nak tambah? Boleh tambah ha, tiga uh, sebab wujudnya pengangguran tersebut. Siapa Janu? nak jawab? Janu nak cuba? Saya rasa Janu sedikit tersekat di situ cikgu. Saya so, <laughs> tak dengar ke? Ah ha, boleh ha, kita ha, dengar suaranya. Silakan. Pak, dia memberi surah maklumat tentang sesuatu pekerjaan tersebut. Right. Eh, ke, tiada maklumat. Mm -hmm. eh. eh, kemungkinan eh, Uh, penganggur tadi tiada maklumat tentang peluang-peluang pekerjaan yang ada. Yeah. Alright? Okey. So, uh, ada nak tanya apa-apa pada cikgu nah, di sini? ini okey, uh, kalau okay. ada yang nak bertanya soalan boleh tanya sekarang. Kita buka. Ada yang nak bertanya okay. soalan? Tak ada cikgu tanya. Ha, ah, silakan uh. cikgu. Mengapakah cikgu bolkan perkataan ini? Pekerja hmm. secara suka rela berhenti kerja kenapa ketiga-tiga jawapan ini ada perkataan ini? Siapa boleh jawab? Misalnya kira pelajar baru lah ya. Kita minta kawan-kawan yang jawabkan. <laughs> Okey, kalau kita lihat, ya, kita ambil contoh lah. Eh, pengangguran bermusim. contohnya nelayan. Semasa musim tengkujuh, nelayan dia berhenti kerja dia menganggur adakah kerana dia suka rela tak pergi ke laut ya. atau dia terpaksa tak pergi ke laut Dia terpaksa cikgu Ya terpaksa ya. Jadi untuk kita nak membezakan pengangguran geseran dengan pengangguran bermusim ialah kita perlu uh -huh. menyatakan dia secara suka rela berhenti kerja uh -huh. Untuk menunjukkan bahawa kita faham maksud pengangguran geseran tersebut ada. Right? Okey, seterusnya kita lihat kepada soalan ini. Jelaskan peranan media sosial untuk mengurangkan masalah pengangguran geseran tersebut. Hmm. Okey. Saya nak tanya, eh media sosial apakah yang selalu pelajar gunakan? Kita nak tahu ni aktif ah. di sosial media yang mana ni? Gunakan Instagram. apa biasanya? Instagram. Instagram. Okey. Izak suka upload selfie di Instagram. Kalau Faiz suka guna media sosial apa? Ah saya Twitter. Twitter. Oh, ah. Okey, yang lain? Yang lain? Komiria tak dengar ke Komir? <laughs> Okey, Nisa kom sendiri. Iya. Yeah. Nisa ah. sendiri? Biasa Komiria uh, guna ah. apa? Social media apa tu? Sama juga. Saya guna Instagram. Sekarang yang baru Tiktok semua oh. tu. Tiktok. Soal saya, cikgu tanya saya. Saya uh -huh. Twitter. Okey, jadi maksudnya pelajar dan Nisa faham yeah. apa itu media sosial. Jadi yeah. kita nak tahu tentang peranan media sosial. Bagaimana ia membantu mengurangkan masalah pengangguran tersebut. Uh -huh. Ya? Yeah? Okey. Cadangan jawapan saya ialah ia membantu dalam penyebaran maklumat mengenai yeah. peluang pekerjaan melalui internet, media elektronik ataupun media cetak. Mm -hmm. Alright? Okey. Okey, next question kita lihat ini adalah soalan STPM 2014. Apakah yang dimaksudkan dengan mm. keterbukaan ekonomi? Bagaimana ia diukur? Eh? So cadangan jawapan saya ialah kita lihat dia ini mesti beri definisi Apakah yeah. mesti define mengukur sejauh mana ekonomi sebuah negara bergantung kepada sektor luarnya iaitu mm -hmm. perdagangan antarabangsa melalui ekspor dan import dan bagaimana kita mengukur keterbukaan melalui rumus ekspor tambah import bahagikan dengan keluaran dalam negara kasar. KDNK. Jadi daripada soalan itu, kita dapat kenal pasti uh, apa yang soalan itu mahu. Contoh apakah, berikan definisi, yeah. sedikit penerangan dan kita dapat uh, tunjukkan di situ uh, nak mengira uh, apa rumusnya. Uh, jadi di situ diharapkan setakat ini membantulah semua. Faham ya? Setakat ini? Uh, fokus sangat mereka ni cikgu. saya, saya <laughs> so, uh, Semua dah thumbs up di situ mungkin ada mungkin soalan terakhirlah yang boleh cikgu kongsikan ya. dengan rakan-rakan kita okay. di sini. Uh, huraikan dua kesan negatif perdagangan antarabangsa kepada ekonomi negara. Uh -huh. Huraikan bermakna kita perlu memperincikan ya. eh apa kesan itu. Okay, cadangan jawapan saya eh saya bagi empat kita tengok dua saja misalnya yeah. berlaku persaingan hebat kepada industri muda atau industri tempatan mm -hmm. eh industri muda seperti contohnya industri otomotif negara sekiranya eh kerajaan tidak memberi perlindungan kepada industri muda kita lihat kereta import masuk tanpa cukai industri muda atau industri otomotif tadi boleh terkesan mm -hmm. Aa, tak boleh hiduplah mm. eh Okey, kemudian sekiranya import melebihi ekspor, import berlebihan, kesannya ia boleh membawa kepada imbangan pembayaran yang defisit atau negatif. Okey, hmm. okay, saya nak tanya pelajar, boleh tak beri saya satu lagi kesan Siapa negatif. Siapa nak tambah kesan negatif? Faiz Mazlan? kesan negatif. Saya baru perasan ada dua orang Faiz kat situ. Ya, yeah, cik. Faiz Mazlan dan Faiz Irfan. Silakan. Siapa Faiz Mazlan yang, yang tengah? Yeah. ini. Silakan. silakan. Mikrofonnya dibuka ya. Ha. Nanti tak dengar suara. Tak dengar suara. Hmm. Oh. Apa yang kesan boleh ditambah? Kesan negatif pada Ya. Yeah. Kesan negatif pada rakyat semasa. So, kalau kita tengok harga es, harga im, export uh -huh. atau import dan permintaan atau penawaran akan naik turun kesan daripada nilai export Daripada ini ini apa yeah. yang niga Ini saya bagi selain daripada selain jawapan dari ini. Ah cuma aa. tambah yang selain aa, daripada ini. boleh terjadi lambakan import. Ya, yeah, lambakan import. Siapa Jadi, tadi yang membantu tadi tu? Terima kasih. Ya. Exactly. <laughs> yeah. Okey, lambakan import lambatkan bermakna eh import. barang daripada luar negara dijual yeah. dengan murah di mm -hmm. negara kita. Maka kesan dia industri tempatan kita boleh terjejas. So yeah. pasaran dia uh, terganggulah. Betul baiklah cikgu. Setakat ini saya rasa rakan-rakan kita pun faham. Terima kasih kerana yang membantu dan juga yang memberi jawapan kepada soalan-soalan. Yang di rumah pun diharapkan kekal fokus, ambil nota setakat ini. Cikgu telah pun berkongsi bagaimana nak mengenal pasti sesuatu kata kunci dalam soalan agar dapat jawab dengan dengan betul mengikut kehendak soalan. Baiklah, kita akan berhenti rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana selepas ini. Kita akan bersama dengan seorang lagi tenaga pengajar yang tidak kurang hebatnya kita kembali selepas ini Detektif TV KPM Detektif TV KPM Kembali menonton Road to Success STPM 2020 di mana rakan-rakan kita yang mengambil subjek ekonomi akan menduduki kertas tiga ini pada 8 April, Kamis ini 8 pagi. Jadi inilah waktu untuk anda mengambil segala input untuk diaplikasikan supaya dapat menjawab dengan baik. Baiklah, tadi Nisa ada sebut berkenaan dengan tenaga pengajar yang akan kita perkenalkan sebentar lagi. Jom kita lihatkan ucapan secara atas talian yang telah dihantar kepada kami bersempena dengan hashtag Terima kasih Cikgu. Ya, ini dia yang anda dapat lihat di kaca TV anda. Terima kasih kerana mengajar kami tentang adab dan ilmu. Baiklah, ilmu lah yang patut kita hargai jasa-jasa guru usaha mereka sepanjang pandemik ini. Kita menghadapi pelbagai cabaran. Jadi, kita ingin terus memperkenalkan tenaga pengajar seterusnya. Kita saksikan profil ini. persilakan Dr. Mustaza bin Mansor yang merupakan pencarah ekonomi dari Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia Bangi Selangor. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami di Road to Success STPM 2020 di mana rakan-rakan STPM kita akan mengambil peperiksaan ini 8 hari bulan ini. Dr. Agaknya saya rasa mereka kat rumah dah berdebar-debar -ber Setakat ini dah pelbagai input dan saya pasti mereka juga tak sabar. Apa agaknya yang Dr. nak kongsikan? Baiklah Dr. Saya ingin mempersilakan Dr. Okay. kita sanitasi tangan kita okay. silakan dan apabila kita sudah pun berada dalam ruang yang agak luas, jarak sosial yang selamat, kita silakan kalau membuka masnya, boleh gunakan uh, poket plastik ini untuk menyimpan ini saya nak ingatkan, kalau pakar pelitup muka tu nak buka, simpan elok-elok dalam bekas, dalam poket plastik supaya kita dapat gunakan kembali sekiranya ia masih bersih baiklah, yang di rumah, kekal bersedia sediakan pen dan kertas uh, untuk slot seterusnya, kerana saya kira ada informasi-informasi yang agak uh, penting yang Dr. Moose nak kongsikan doktor mus bukan musmi. Ya? ya. bukan. Bukan saya risau mus lagi. pendek saya tinggi. Okey. <laughs> Baiklah kita ingin teruskan kepada pembelajaran kita. Silakan doktor okay. ke Smartboard kita di sana. Ah tak apa mas tu boleh tinggal di sini. Okey. Okay, terima kasih. Saya ke sana. Ya? Silakan. Baik. Kita akan teruskan pengajaran kita pada hari ini di mana subjek kita adalah ekonomi. Rakan-rakan di studio bersedia? Masih okey? Rakan-rakan dari SMK Tinggi Setapak Kuala Lumpur. Okey, senyum, wrap up je semua. Jom doktor kita mulakan. Silakan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua pelajar-pelajar. Semua sihat ya? Okey. Semoga Okey, jadi kalau kita kita teruskan eh, dengan slide yang pertama. Okey, mm -hmm. kita lihat uh, analisis peratus aras kesukaran. Okey, hari ini saya akan membincangkan empat perkara. Yeah. Okey, yang pertama saya akan membincangkan tentang aras kesukaran soalan yang anda akan hadapi pada 8 hari bulan nanti. Okay, yang seterusnya kita akan lihat dari segi taburan. Uh -huh. Dan seterusnya kita akan lihat macam mana kita nak cemerlang dalam soalan esei dan juga kuantitatif saya akan kongsikan nanti dan uh -huh. last sekali kita akan lihat tipsnya. Okey kita lihat tentang analisis peratus aras kesukaran. Okey uh -huh. macam inilah, Kalau anda baca di sini ada dua tahap kesukaran iaitu rendah dan juga tinggi. Uh -huh. Kalau kita lihat di dalam kertas soalan masa peperiksaan bayangkanlah. Uh -huh. Jadi anda kena kenal soalan tersebut. Betul tak? Bila buka soalan tersebut, kita kena kenal supaya kita nak menjawab dengan baik. Macam contohnya, macam contoh ni lah. Izat, uh, Izzat, ada teman tak Izzat? Ha, ya, terkejut Izat. Ha, Izzat. Ha, ada teman tak? Teman tapi mesra? Mesra. Ay, tak ada. Tak, ada lagi? Okay. Okey, okay, tak apa. <laughs> Saya ajar sikit. Sebab kalau kita nak menjawab ni, kita yeah. kena fikirkan macam seolah-olah kita ada teman Izzat. Eh, ha. Mungkin mungkin juga yang lain-lain. Okey. Kalau macam ni lah, kita tengok soalan ni tu supaya kita kenal, supaya orang kata kalau kita kenal maka tak cinta. Ya, Okey, jadi kalau kita lihat di sini ada dua tahap kesukaran iaitu tinggi dan juga rendah. rendah. Kalau kita lihat pengetahuan, pemahaman dan aplikasi ialah soalan yang agak rendah. Okey, pelajar-pelajar di rumah, kalau anda lihat di sini, kita lihat bahagian A dan bahagian B mempunyai wajaran yang lebih banyak berbanding yang suka iaitu yang tinggi. Jadi kalau kita lihat di sini boleh kata soalan ini agak mudahlah sebenarnya. Ya. Ha. Sebab apa? Soalan untuk tahap rendah, pengetahuan, anda perlu tahu jadi seperti mana yang cikgu katakan tadi, cikgu Hair kata, cikgu Hir katakan tadi, soalan tahu kamu kena tahu soalan definisi, kena tahu fakta-fakta. Kalau pemahaman kita kena faham dan seterusnya aplikasi kita kena menggunakan formula tersebut. Dan soalan kesukaran tinggi ini selalunya sikit, mungkin 20%, mungkin lebih sikit daripada itu. Nanti kita akan bincang lagi lah. Okey, seterusnya. Okey, uh, kalau kita lihat kesilapan semasa menjawab kadang-kadang masa dia tidak cukup hmm. eh, kalau kita lihat masa dia tak cukup eh, buntu separuh jalan dan juga mungkin tidak dapat menghuraikan soalan tersebut okey jadi macam inilah kalau kita lihat di sini aa, macam mana kita nak cemerlang agaknya aa, jadi kita kena faham kita kena tackle soalan tersebut ingat hmm. tak yang apa yang cikgu Siti katakan tadi first kali dapat soalan kena baca baca lihat Cik. kata kunci hmm. ataupun kata tugas dan seterusnya baru buat fakta. Macam tu juga teman, kalau ada nak teman, kita kena faham dahulu. Ya, yeah. yeah, kita tengok muka dulu. Ah, uh -huh. ha, memenuhi hati atau tidak. Uh -huh. Lepas tu kita kena tahu macam mana kita nak tackle soalan tersebut. Yeah. Jadi kita kena tunjukkan bahawa kita boleh jawab. Jadi kita kena tahu. Okey, kita teruskanlah. Seterusnya kita lihat soalan. Mudah kita lihat soalan. Okey, kalau kita lihat soalan ini, uraikan dua kesan negatif perdagangan ini perdagangan antarabangsa kepada ekonomi. Mm -hmm. Okey kalau kita lihat soalan ini, pelajar-pelajar haruslah menghuraikan mana-mana dua kesan yang berikut a iaitu harga ekspor, import dan sebagainya. Okey tak apalah. Ini cikgu Heim punya. Kalau kita lihat bahagian saya. Okey. Cikgu boleh tekan butang di bawah, butang okay. bawah untuk next. Jadi kalau kita lihat Okey, yeah. minta maaf. Okay, Kalau tak, kita, maaf. kita lihat di sini, taburannya ada enam topik. Jadi mm -hmm. Minggu depan nak exam. Eh, kalau minggu depan nak exam, ataupun lepas hari nak exam, anda kena fahami semua topik yang ada. Mm -hmm. Yang pertama, pengangguran guna tenaga dan upah, inflasi dan kos sara hidup. Jadi, anda kena pastikan dalam fikiran anda, semua anda tahu. Kertas ini, uh, Nisa, yeah. kalau kita lihat, dia adalah ekonomi Malaysia. Mm -hmm. Jadi, kita kena faham ekonomi kita seperti yang berlaku di Malaysia. Betul tak, pelajar-pelajar? kita kena rajin membaca surat khabar lah cikgu kan betul eh ha, kalau ha. betul tanya thumbs up okey ha okey jadi thumbs up okey jadi <laughs> macam contoh pengangguran sekarang pada waktu pandemik ni ramai yang menganggur jadi yeah. kenapa dia menganggur jadi ada banyak sebab uh -huh. okey kalau kita lihat inflasi kenapa harga meningkat jadi banyak sebab sebenarnya kalau kita faham inflasi ada inflasi tolakkan kos, inflasi diimport dan sebagainya jadi kita tak faham mungkin baca-baca tak faham apa yang kita buat di sini kita patut pelajar-pelajar di rumah patut belajar menggunakan contoh yang anda hadapi di sekitar anda. Okey kita lihatlah. Wajarannya adalah sama. Jadi hampir setiap soalan akan keluar setiap tahun. Itu poin sayalah eh kalau kita lihat. Okey kita lihat. Ah ha, ini yang saya katakan tadi. Soalan anda kena kenal, anda kena lihat kata kunci dan juga buat isi Okey kita lihat soalan yang pertama. Terangkan tiga kesan negatif inflasi terhadap ekonomi isi rumah. Okey. Apa kata kunci dia? ...terangkan. Betul tak? Terangkan pelajar-pelajar. Betul? Okey, di rumah. Terangkan. Ya. Jadi, terangkan kita bunda. Soalan exam bukan untuk disimpan masuk dalam frame. Conteng saja sebanyak yang mungkin. Okey, seperti saya dahulu. Kesan negatif. Iaitu inflasi. Dan juga... ...ekonomi isi rumah. Enam markah. Ha, jadi, anda perlu berhati-hati. Jawab mengikut kendak soalan. Jadi, antara... Fakta yang anda boleh belikan ialah saya ada empat, saya letak tiga lah. Eh, saya mm -hmm. letak kat sini empat, kamu kena jawab tiga. Contohnya, kuasa beli pendapatan benar pengguna berkurang. Okay. Kalau anda baca di sini, jumlah yang sama, isi rumah boleh mendapatkan barang yang berkurangan. Bayangkanlah pada tahun 2000, saya bekerja pada waktu itu selepas saya grad di UKM. Duit dapat RM1,400, mm -hmm. dapat duit RM100 itu untuk belanja di pasar raya. Agak-agaknya banyak tak saya dapat? Oh penuh satu troli tu doktor. Ya, penuh, mungkin lebih dua troli saya ya. buat. Ha, mahal. ya, tetapi kalau sekarang, uh -huh. faham-faham sajalah disebabkan apa? In Inflasi. Inflasi, semuanya mahal. Okey, saya bagi contohlah kalau paling mudah sekali iaitu kalau sekiranya makanan. Nanti kita akan lihat contoh makanan. Okey, yang kedua, taraf hidup merosot. Uh -huh. Cuba bayangkan kalau saya dahulu dapat gaji tadi, uh -huh. saya sewa rumah masa itu saya dengan isteri saya. Saya sewa 400 sebulan, hmm. rumah dua tingkat. Saya hmm. pun tanya isteri saya, wah, kita dua orang sewa sampai empat bilik. Hmm. Nak buat apa? Sekarang empat ratus berapakah Berapa kasih yang kita akan dapat? Mungkin dapat bilik kecil, Doktor. Ya, ha. Hmm. ya dapat bilik kecil. Itu maksudnya taraf hidup kita telah merosot. Hmm. Okey, kita lihat yang seterusnya. Kos sara hidup yang meningkat. Kalau kita lihat, kos sara hidup meningkat. Sekarang hmm. ramai yang mengeluh. Kenapalah kos sara hidup tinggi? Kenapalah kos sara hmm. hidup tinggi? Mengikut laporan daripada bank negara dan sebagainya. Dan hmm. kami juga pernah buat analisis. Bahawa antaranya ialah pembelajaran paling banyak ialah apa dia? Rasa-rasa uh, mungkin kita nak bagi tanya kepada uh, pelajar. Yang mana boleh jawab? Cuba dah jawab. Rasa-rasa yang paling banyak kena belanja apa? Agak-agak. Pernah ikut nama ayah beli barang rumah tak ni? Ha. Ha, Izzat Thank sila. You barang dapur. Ah dapur. betul. Ha ah, barang dapur yeah. iaitu makanan. Kalau betul? kita lihat makanan adalah mm -hmm. paling banyak. Saya bagi contohlah saya asal masa sekolah dulu saya di Kajang. Ya. Yeah. Okey, kalau saya di Kajang pada tahun 1953, pada waktu itu kalau Kajang kenal dengan apa kita? Ah uh, Metro Point Kajang. Ah Metro Point Kajang. Makanan dia apa? Rasa-rasa apa? Sate. Sate. Ya, yeah, sate pada waktu itu 30 sen secucuk. Murahnya. Ya, yeah. roti canai pun 30 sen wow. sekeping kawan saya hmm. boleh makan satay lebih pada 100 pada waktu open house. Wah. Tolah rumah 30% sen, tak apa. Cuba bayangkan sekarang. Hai. Okay, Jadi maksudnya di sini hmm -mm. kos sara telah meningkat kerana kita makan tu pun dah mahal. Hmm. Ha, jadi ini kita boleh cerita. Sebenarnya pelajar-pelajar yang ada di dalam skrin dan juga di rumah, anda boleh kaitkan contoh yang ada di dalam dunia anda yang mana kamu boleh explain kalau mati kutu ke ataupun tak dapat jawab cuba. Hmm. Aa, mungkin di situ akan dapat markah ataupun kalau lebih hebat dah faham bila dah faham anda boleh buat ayat anda sendiri mm -hmm. okey itu adalah satu cara untuk menjawab soalan perbezaan. kertas tiga. Mm -hmm. okey tabungan berkurangan cuba bayangkan tabungan berkurangan kenapa ya bila inflasi meningkat tabungan berkurangan mm -hmm. mudah kalau kita lihat dengan pendapatan saya 1400 tadi mm -hmm. banyak saya boleh beli cuba bayangkan kalau gaji anda ialah 2000 ya yeah. eh minimum wage adalah 1200 Rumah nak kena bayar, Betul. kereta kominan, nak kominan. kena bayar, kalau yeah. tak naik kereta lah, naik motosikal. Yeah. Berapa motosikal yang kamu kena bayar? Minyak lagi, tol lagi, parking yeah. lagi, makanan lagi, pakaian lagi. Takkan nak pakai baju sekolah, tak nak kan Izzat, tak nak kan Faiz. baju sekolah, mestilah nak tukar baju ikut macam artis. Yeah. Ha, contohnya, <laughs> jadi itu menyebabkan mm. anda punya apa? tabungan lebihan Bukurangan. kamu mungkin negatif ah ha, terpaksa minta mak dan ayah mungkin hmm. kalau tak ada mak ayah memang tak cukup hujung bulan je ha, tak cukup duit betul hmm. jadi bila tak cukup duit tabungan tidak ada berbahayalah hmm. macam contohlah ini. bagi contoh saya ni Faiz lagi ataupun Izat tiba-tiba nak kahwin hmm. ya tak ada tabungan boleh Izat kahwin macam mana sekarang kena duit kecil-kecil pun seribu, dua ribu tu mesti ada. Ya, kan? sebab pelajar tingkatan enam ni, dia selepas kalau tak sama belajar, ha? dia nak kahwin. Itu je Sebab <laughs> tu saya bagi contoh. Ya. Saya bagi contoh. Okey. Jadi kalau kita lihat, ini soalan lain lah. Eh. Ya. Anda hmm. katanya, kalau soalan iaitu berkaitan dengan kerajaan, kita boleh lihat apakah tiga program kerajaan yang boleh membantu pembangunan perusahaan perniagaan sendiri dan senada. Jadi ada beberapa lah. Eh nanti anda semua boleh tengok, boleh lihat dalam skrin ini. Kalau kita lihat antaranya ialah program rantai industri seperti potron mestilah perlu steering, perlunya yeah. tayar dan sebagainya. Pembangunan infrastruktur sekarang saya nak tanya anda lah. Mahal tak sewa? Rasa-rasanya mahal tak sewa dekat mall tu? Semua kedai baik. dalam pusat Dekat rumah macam mana? Tak. Mahal tak sewa dekat mall? Mesti mahal, mahal kan? Okey kalau tanya dekat pak cik tu, pak cik tu pun mengeluh. Eh berniaga tak seberapa sewanya mahal. Tetapi mm -hmm. kerajaan cuma membantu melalui MARA. Mungkin mereka akan sediakan tapak dan sebagainya. Yeah. Okay, jadi kita teruskan lagi. Antara skema yang anda boleh cerita ialah kemahiran. Eh ramai eh masa waktu pandemik ini, yeah. Yang terpaksa berhenti kerja, mereka cuba untuk berniaga. Mm -hmm. Eh kalau mereka nak berniaga, pasti mereka kurang kemahiran. Yeah. Jadi kurang bila kurang kemahiran yeah. bermaksud mereka perlukan bantuan. bantuan. Ha, jadi ini adalah antara usaha-usaha kerajaan uh -huh. untuk membantu. Eh, jadi kerajaan kadang-kadang dia akan beri eh latihan daripada MARA. mungkin banyak lagi latihan yang diberikan daripada agensi kerajaan. Uh -huh. jadi kita lihat antaranya ialah pemasaran. Malah eh kalau Nisa rasa-rasa tahu tak Matrik? Saya dulu sebenarnya pernah berniaga di Matrik. Ah, okey, senang gerai baju jual baju di Matrik. Jual baju. nampak tak? Apa yang Matrik boleh bantu pada Nisa uh -huh. untuk jual baju? ah ha, itu pun telah bantu. Disikirkan Sebenarnya market kan bukan lokasi. hanya di lokal ya. tetapi hanya juga di luar negara. Ya. Okay. Dan kalau kita lihat antara yang lain ialah teknologi seperti mm -hmm. uh, 5G dan sebagainya. Sekarang kalau kita lihat dari segi menteri, betul tak? Mm -hmm. Eh anda semua nak 5G tak? Nah, ah, nak, kan? nah. Masih nak kan? Ya. Hai, masih nak kalau boleh 6G lagi bagus. Mm -hmm. Eh laju, eh tekan tak ada buffer. Mm -hmm. Eh okay. itu adalah antara usaha-usaha yang kerajaan lakukan. Okay, saya lihat dari segi kuantitatif. Soalan kuantitatif Macam saya katakan tadi Bila kita ada teman mm -hmm. Mesti kamu nak tahu Apa yang dia nak yeah. Betul tak? Jadi kalau apa yang dia nak Antara ini ialah formula Dan juga rumus Tapi bukan dia nak yang itu ha, Kalau perempuan ada yang nak coklat Mungkin ada nak Bunga Bunga, bunga. Ha, kan, yeah. okay, Jadi itu perlu kamu tahu Jadi selain yeah. daripada itu kena tunjuklah caranya Jawapan jangan mm. Yang balik pada yang tadi mm. Kias tadi Anda kena tunjuklah usaha kamu. Mm -hmm. Okey, jadi kalau kita lihat di sini antara yang lain ialah unit. Ha, kamu kena bagilah unit. Okey, kenapa? Ha, buktikanlah eh, yeah. kalau kamu nak dia. Begitu mm -hmm. juga dalam formula kena ada tunjuk jalan, bagi unit. Okey, antara unit-unit yang anda ingat. Okey, siapa pelajar yang bawah ni? Siapa nama dia? Uh, Jano. Jano. Okey, Jano. Jano Priya. Okey, mungkin Jano boleh bagi respon. Ya. Yeah. Okey, apakah antara unit-unit yang anda rasa penting di dalam jawapan ekonomi kertas tiga? Mm, uh, RM juta. Betul, okey. RM juta. Terima kasih. Mm -hmm. Okey, jadi antara ini ialah RM juta, peratus tak banyak. Yeah. Kertas satu, kertas dua banyak. Jadi kertas tiga ada beberapa sahaja pengiraan. Mm -hmm. Nanti kita akan bincangkan pengiraan. Okey, kita lihat. Last sekali ialah lakukan semakan. Tolonglah pada pelajar di sini dan juga di rumah, tolonglah saya kata. Kena semak balik. Kenapa saya kata kena semak balik? Ialah masa form 5 dulu jari halus. Tekan kalkulator, okey. Tiba-tiba dah form 6 ni banyak pula makan. Jari tu tebal sikit. Jadi tertekan satu, dia tertekan dua. Ya. Ha, mungkinlah saya kata mungkin. ini contoh. Okay, tak rugi kan semak balik. Di beberapa saat saja mungkin memberi mm -mm. kejayaan anda untuk pergi ke mana? Ke Menara Gading nanti ya. InsyaAllah Jumpa saya di mana? Di UKM UK nanti yeah. Alright Okey Ini sebagai satu contoh lah Soalan daripada tahun 2015 Iaitu soalan tujuh Kita lihat soalan dia Okey Yang ini adalah stimulus Okey Stimulus ini adalah Rangsangan yang diberikan Jadi kita lihat soalannya Iaitu hitung Kalau hitung Mesti keluarkan formula Ataupun jalan kerja Kadang-kadang formula tak letak pun tak apa Jalan kerja pun memadai Untuk memberi markah kepada formula Okey. Jadi apa soalannya? Belanjawan negara dari tahun 2010 hingga 2012. 4 markah. Okey, jadi anda boleh isi formula. Apakah formula yang anda kena gunakan? Tapi sebelum kita beli formula, mm -hmm. mungkin kita boleh tanya sikit pelajar-pelajar ni. Tengok dia tahu atau tidak. Cikgu ajar ke tidak? Okey. Hasil cukai hasil bukan cukai semua tahu kan? Mhm. Mm Rasanya lah siapa kutip apa kutip? Uh, LHDN. Oh, LHDN. Okey. Semua tahu tak LHDN di mana? Kalau saya tanya mungkin tak tahulah. Okey, LHDN iaitu Lembaga Hasil Dalam Negeri. Di mana? Dekat Bukit banyak negeri salah. sebenarnya. Yeah. Tapi paling besar di Okey, di Sapa Jaya dan juga Putrajaya juga yeah. dia. Okey. Hasil bukan cukai. Nisa rasa-rasanya hmm? tahu tak yang compound tu 10,000 tu juga yeah. adalah hasil bagi kerajaan. Oh. Okey. Ini pengetahuan baru untuk saya. Maklumlah saya ni macam pelajar baru. Cikgu saya cakap, "Oh, ambil nota, ambil nota." Okey, 10,000 tu sebenarnya 10. hasil pada kerajaan. Oh, baik. Ah, ha. tapi kalau kerajaan pada waktu ini prihatin. Uh -huh. Okey, kalau tak salah, janganlah bimbang. Tapi yeah. itu merupakan satu hasil. Uh -huh. Sebab itu kalau hujung tahun ramai yang kena saman. Yeah. Ah, sebab apa? M mungkin saman trafik dan sebagainya. Uh -huh. Sebab Selain ia bulan, adalah sebahagian yeah. daripada hasil bukan cukai. Uh -huh. Okey, road bukan cukai ya. Ha, semua uh -huh. tahu ya, cukai jalan nama cukai jalan yeah. tapi dia bukan hasil Nampak bukan cukai. Bukan. Oh. Ha, okey tak apa, ini semua benda yang baru. Uh -huh. Okay, jadi pembelajaran mengurus dan pembelajaran pembangunan maksudnya mengurus ni bayar gaji pegawai kitangan uh -huh. kerajaan dan sebagainya dan juga pembelajaran pembangunan saya rasa pelajar semua dah tahu. Uh -huh. Ya. Okay? Eh, semua dah tahu. Okay, tak apa. Dia Setahu, dah tahu, tahu kita tanya nanti. Oh dia tahu. Okay. Dia Nanti tahu. Dia, dia dia belajar. Mesti dia tahu. Yeah. Okey, maksudnya ekonomi tiga dia akan ajar semuanya. Cikgu-cikgu dekat Malaysia ni semua mm -hmm. hebat-hebat. Okey, semua dia akan ajar. Jadi, kita dengarlah contoh-contoh yang terkini daripada saya. Okey, yeah. kita tengok. Alright. Kalau kita lihat di sini, mm -hmm. untuk mendapat belanjawan, kita ambil jumlah hasil tadi. Okey, iaitu jumlah hasil yang kita dapat, hasil cukai dan hasil bukan cukai dicampurkan dan ditolak dengan perbelanjaan kerajaan semua. Eh, eh negatif. Ha, Nisa pun terkejut. Tu? Apa hal pula negatif? Ha, eh? Minta maaf lah. Kadang-kadang mudah kita faham. Ya. Kenapa pula negatif? Ha, okay. Pelajar-pelajar semua tahu kan negatif kan? Ha, jadi, okay, saya nak tanyalah. Belanjawan negara. Pernah dengar tak belanjawan negara? Kita tanya pada pelajar-pelajar. Biasalah pernah dengar. Tapi bila dibentangkan? Bila dibentangkan? Ha, Dalam buku tak ada. Dalam buku memang tidak ha. ada. Joey tahu tak Joey? Hujan. Hujan. Ujung, ujung tahun. Ah, ha, izak kata ujung tahun. Okey, kita bagi kepada Joey. Joey. Betul ke ujung tahun? Ah, ha, Joey bulan berapa? Pada Ogos atau September. Betul. Hmm, betul. Dia ikuti. Ah, ya. ha, kadang-kadang September, kadang-kadang Oktober. Mm -hmm. dia tengok. Sebab apa? Belanjawan negara di bentangkan oleh pada dahulunya menteri, pada menteri dan yeah. sekarang ialah menteri kewangan. Yeah. Eh, kalau kita lihat, iaitu kalau kita lihat, ya ini belanjawan negara ini penting. Mm -hmm. Negatif. Kenapa negatif? Kita belanja lebih daripada hasil yang kita dapat sebenarnya hmm. sejak pada tahun 1998 lah hmm. eh kita belanja lebih eh jadi apa yang perlu buat kita kena berhutang ha, nanti kita akan cerita pasal hutang jadi ini adalah jawapannya... lah defisit belanjawan dan sebagainya ada yang naik ada yang turun macam juga teman tadi kadang-kadang yeah. eh, ada mood tengah baik hmm. ada mood tak baik ah ha, mesti hmm. juga belanjawan eh semakin berkurang semakin meningkat dan sebagainya eh jadi kalau kita lihat di sini perkataan paling penting yang perlu ada dalam jawapan ingat bukan belanjawan sahaja tetapi defisit defisit belanjawan. wan, okay, jadi itu perlu dinyatakan. Kadang-kadang eh, soalan itu nampak mudah, betul tak? Eh, mm -hmm. eh saudari so siapa yang yang pakai tudung itu namanya Umira. Umira, mm -hmm. okay. Boleh nyatakan tak apa maksud defisit belanjawan? Kenapa dia wujud? Maknanya kita belanja lebih daripada yang kita dapat. Ha, okay, lulus. Ya. Ha, bersedia untuk exam ni. Ya. Ha, kita belajar lebih daripada yang kita dapat. Eh. mudah, mm -hmm. nampak? Dia, dia cakap pun macam sebenarnya jawapannya je lah, Belanjawan, perbelanjaan kerajaan mm -hmm. melebihi daripada hasil kerajaan. Tapi okey, yang mm -hmm. itu pun saya terima. Eh, sebagai Sebagainya lah, yeah. menyampai. Alright. Okay, kita lihat, ini antaralah sumber-sumber yang perlu mereka tanggung untuk mm -hmm. dapat bayar pinjaman dan sebagainya. Okay, jadi kita kita lihat yang seterusnya, dan ini adalah uh, soalan yang berkaitan dengan hitung peratus sumbangan hasil terhadap hasil keseluruhan jadi kita kena lihatlah peratusan. Uh -huh. okey soalan kita sehingga memang banyak tentang peratusan. Yeah. Okey pelajar-pelajar di rumah kena tahu formula untuk peratusan. Jangan silap. Okey. Jadi kena tahu dari segi formulanya. eh jumlah hasil bahagi dengan jumlah total kalikan dengan 100. Ada lagi formula yang lain iaitu perubahan eh uh -huh. yang baru tolak asal bahagi dengan asal kali dengan 100. Okey ingat yeah. eh. Ha, jadi kalikan satu dapat peratusnya. Okay mm -hmm. kita teruskanlah. Ah ha, yang terakhir sekali tip daripada saya. Semua yeah. nak berjaya tak? Semua nak berjaya tak? mesti, Semua nak, berjaya kan? tak? mesti nak berjaya. Dah kan. Nah. Paling kurang pun nak masuk UKM kalau tidak masuk UKM masuk universiti lain ataupun yeah. pergi overseas. Mm -hmm. Eh STPM boleh pergi overseas eh. Betul. Betul kan? Okay nak berjaya dengar ni. Okay kita cuba kita dengar. Pertama, kesihatan kena jaga, tidur kena jaga. Ya. Yeah. Kenapa? supaya tak lesu bangun pagi maklumlah uh, kertas pemeriksaan ini 8 pagi. Ha tak naklah nanti mengantuk jawab sesuk-sengguk. Betul. begitu juga Nisa. Kalau Nisa ni dia yeah. nak kena cukup tidur, cukup rehat supaya yeah. dia boleh beraksi dengan baik yeah. di depan TV. Ah yeah, ha, yeah, kita betul. pula bukan depan TV tetapi depan kertas soalan. Mm -hmm. Kalau dalam kertas soalan, kalau kita cukup tidur, cukup rehat, maka kita boleh berfikir dengan pantas dan menjawab dengan baik. Itu yang sangat penting. Jangan pula besok nak exam tidur sampai 4 pagi. Jangan. Please. Contoh pukul 8, pukul 4 pagi tidur. Mm -hmm. Nak tunjuk kawan, tidur lambat. Jangan. Jangan sekali cuba. Kalau cuba, tak ada masalah. Ulang pada semester yang akan datang. <laughs> Okey. Yang lain ialah jaga pemakanan. Pada waktu zaman saya dulu, eh, saya lah. Yeah. Nisa rasa saya makan apa kalau nak bagi cedik Ma lah otak? Kismis. Tepat. Yeah. Ha, jawapan saya memang kismis lah makanan saya. dahulu lah. Mm -hmm. Sekarang ada banyak lagi makanan kan? Yeah. Betul tak? Okey. Kita bagi tanya dekat Yo Warren. Okey, ha. you jaga apa yang makanan yang yeah. kamu akan makan. Ha. Ada diet apa-apa tak khas untuk ambil apa perasaan ni? Ha. Makan buah ke tak. sayur ke? Oh tak makan. Okey, tak pedas okay. Okey, okay. ha. jadi makan seimbang. Ah yeah. ha. jadi itu antara yang baiklah eh. Mm -mm. Okey, jadi kita lihat hubungan Tuhan dengan masyarakat. Ini paling penting, sembahyang pada Tuhan masing-masing, mm -hmm. okey kita juga kena jaga masyarakat. Tolong hormat cikgu. Ya. Yeah. Okey, tu yang ada keluar. Terima kasih cikgu dengan. Titih yeah, tadi kan. Lain pada tu ibu bapa. Hmm. Ni nak exam excuse. Pagi yeah. izat. Hmm. basuh Inggeris. Ah ha, ni contoh izat ni hmm, contoh. ah ha, okey contoh. Kita tahu izat ni baik anak ha, ni dia. saya tahu dia baik. Dia contoh izat. Okey, izat tunjuk ya. Izzat bahasa pinggan. Okey, Izzat berkata, eh hey, itu bukan kerja wanita ke? Dia bagi pula yang wanita pada yang bawah tu. Umiriah. Ha, ah, Umiriah. Umiriah bahasa pinggan. Umiriah kata apa? Mak, besok nak exam ekonomi 3, susah, mak. Ya. Jangan macam tu. Cakap, ya. mak, tak apa mak. Ah, ha, nanti saya basuh. Okey lama-lama mak faham Tiba-tiba basuh bila Lepas kertas tiga yeah. Itu contohnya <laughs> Balik lah Balik dari sekolah Baru jawab Baiklah doktor mungkin ada sedikit Kata-kata akhir Untuk rakan-rakan kita Yang akan menuduki STPM 2020 Hari Kamis ini Kertas tiga Jam 8 pagi 8 April Okey kalau kita lihat yang terakhir Mental Kena yeah. jaga Kalau rasa soalan itu susah mm. Kamu masih sama saya lah mm. Saya fikir orang lain lagi susah yeah. Okey mm. pertama Yang kedua Harapan ibu bapa yeah. Kalau anda berjaya Ibu bapa anda Akan hantar kamu muka Menara Gading sehinggalah ke convocation. Eh, UKM pun nak convocation yeah. akan datang ni. Jadi seronok tak? seronok tak? Seronok tak masuk UKM ke universiti lain ke ya. seronok tak? pakai jubah. Terus, terus. Saya rasa mereka terus. pun tak sabar terus, terus. untuk melanjutkan pelajaran ke menara gading. Mungkin akan bertemu dengan Dr. Mus di UKM ke? Nak belajar ekonomi jumpa saya insya-Allah. Ya, insya eh, kalau insya pun Allah. dapat dapat kelas ke saya boleh jumpa saya insya-Allah. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Sebentar tadi kita ada Cikgu Hir dari SMK Tinggi Setapak dan Dr. Mus dari fakulti ekonomi dan pengurusan UKM Bangi Selangor. Banyak input informasi contoh soalan tips yang kita kongsikan sepanjang episod satu jam ini. Jadi yang di rumah pun diharap telah bersedia. Hari Kamis ni dah tak lama dah. orang kata apa, study smart, buat ulang kaji perbincangan dan sebagainya dan ikuti tips-tips yang telah diberikan setakat ini. Terima kasih juga kepada rakan-rakan dari SMK Tinggi Setapak Kuala Lumpur. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye. Nama kawan-kawan. Kita lambai. Didik TV KPM saya merupakan ibu kepada Nur Akmal Fahim, salah seorang calon STPM pada tahun 2020 ini mengharapkan agar anak saya berjaya dengan cemerlang dalam STPM-nya dan akan melanjutkan pelajaran ke pusat pengajian tinggi pada masa akan datang. Saya harap disiplin dapat 4A dan lulus dalam muet cemerlang Then, maso kay University Managater the in Minkan. Terima kasih.